Minum petang ibu buat puff sardin dengan telur rebus. Buat simple-simple je. Yang penting anak ibu suka sangat dengan puff. Mula-mula tumis bawang Holland, bawang putih. Masukkan sardin dalam tin, kuah sikit dan perasakan dengan garam sasar. Garam sasar ada buat kontes. Scan QR code kuning dekat botol. Tadi ibu masukkan gula, sos cili sikit dengan ni cili merah. Kalau korang suka pedas boleh letakkan cili padi. Okey, ni letak telur rebus. Lepas tu lipat puff pastry ni 3 segi ke, 4 segi ke, 5 segi ke. Semua boleh. Lepas tu sapu telur kuning, letak parsley ataupun oregano sikit. Masukkan dalam air fryer ataupun oven. Okey, dah siap dah. Puff sardin kita makan panas-panas ni sedap ni. Okey, bye.